Belajar dulu tauhid. Tauhid itu asas. Tauhid itu tapak dalam agama. Kalau tak ada tauhid, macam mana nak ibadat? Macam mana ibadat nak tegak? Syariat itu ibadat-ibadat amalan luaran itulah, tapi tapaknya tauhid. Jadi kena ajarkan dulu, bermula daripada tauhid. Oleh situlah pengajian-pengajian kita, tuan-tuan, kena mulakan dulu dengan ilmu akidah, ilmu tauhid, ilmu usuluddin. Bila dah betul itu semua, barulah kita ajarkan dia ilmu syariat. Ya, usuluddin ini tak payah nak tinggi-tinggi, cukup setakat fardu ain saja, dengan membacakan Aqaidul Iman yang ditulis oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, yang terdapat dalam kitabnya Ihya Ulumuddin. Dalam pendahuluannya itu, ya, semua ilmu tauhid. Begitu juga ilmu tasawuf, kitab ulama, misalnya Syarus Salikin ini 1/4 daripada kitabnya membincangkan tauhid misalnya. Sebab itu asas. Macam kitab Ihya Ulumuddin Al-Ghazali tulis susun itu dimulakan dengan ilmu usuluddin, walaupun dia tidaklah setinggi mana, cukup untuk menyelesaikan kefarduan fardu ain saja ilmu usuluddinnya. Itu macam Al-Ghazali susun, ya, di awal kitab Ihya Ulumuddin begitu. Seperti yang disebutkan oleh Maulana Sayyidi Abdullah Al-Haddad dalam kitab yang berjudul Ad-Da'wah At-Tamamah wa Tazkirah Al-Ammah, dengan katanya, apa kata Al-Haddad? Ya, belajar tauhid yang pertama dulu, nak mengasuh mendidik itu dengan ilmu syariat. Bila ilmu syariat, apa yang dia diajarkan? Tauhid dulu, akidah dulu, ya. Lepas tu baru nanti tarikatnya. Tarikatnya pula nanti macam mana? Baiklah, kata Al-Haddad, bila syariat itu nak diajarkan tauhid dulu yang pertama, baru fiqh, baru tasawufnya itu. Kata Al-Haddad, wa yakfi man arada suluka tariqillahi fi ma'rifati ulumil iman ay ya'rifa wa ya'lama ba'da aqaidil a'immatil mujma'i ala ilmihim wa amanatihim wa salahihim mislu imamil Islam Al-Ghazali wa aqidatihi allati awradaha fi awal kitab fawaidil aqaidi min kitab Ihya'i Ulumuddin kifayatan fi zalika wa nihayatan. Wa qad dzakarna fi awail kitab awail ittihafis sa'il wa fi khatimati an-nasaih ad-diniyah aqaida mukhtasiratan jami'atan fiha al-kifayatu lis-salikin nasiki. Intaha, kata Al-Haddad. Haddad memberikan panduan yang wajib belajar dulu syariat sebelum tarikat. Dalam syariat ni wajib belajar dulu usuluddin dulu. Dalam syariat dia usuluddin dulu yang fardu ain. Kata Al-Haddad, memadalah bagi sesiapa yang mahu bersuluk, mahu bertasawuf, mengikuti tarikat ahli Allah, iaitu ahli sufi, mengenal atau makrifat ilmu iman dulu, iaitu ilmu usuluddin. Belajar. Ini yang kata ulama-ulama tauhid, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah dulu. Kalau tak kenal itu, macam mana nak buat dalam agama? Itu yang kadang-kadang mau, kadang-kadang tak mau. Ada mood mau, tak ada mood tak mau. Sebab akidah tak ada, kekuatan tak ada, tapak tak ada. Begitu. Mengenal dan mengetahui setengah akidah iman-iman yang diperlukan oleh, ya, yang diperlukan ilmu mereka itu, ya. Kena belajar itu yang padat fardu ain, saudara. Bukan nak tinggi-tinggi sangat. Itu mesti fardu ain itu yang diajarkan dalam ilmu-ilmu itu. Ya. Setengah akidah iman-iman yang diperlukan, iaitu ialah ilmu mereka itu dia kena tahu. Antaranya misalnya biar dia amanah mereka itu, dan kesalehan saleh mereka itu, seperti Hujatul Islam Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala di awal kitab, ya, Fawaidul Aqaid, di dalam kitab Ihya Ulumuddin, semua disebutkan oleh Al-Ghazali. Sebelum nak pergi jauh tasawuf itu, syariat dulu. Syariat itu mula-mulanya tauhid dulu. Iaitu memadalah yang demikian itu bagi orang yang mengikuti tarikat ahli sufi. Jadi tauhid itu sekadar yang fardu ain saja dulu sudah cukup. Tapi kalau tak ada tauhid, macam mana nak mengikuti ilmu tasawuf? Itu yang susah tu. Dan kami
kata pengarang kitab ni, Syekh Abdul Samad Palembang, telah menyebutkan di bahagian-bahagian permulaan kitab Ittihab As-Sa'il dan dalam khatimah An-Nasaih Ad-Diniyah, akidah-akidah yang ringkas mengandungi ilmu usuluddin, yang mana memadalah bagi tatapan orang yang suluk lagi nasik, iaitu untuk berbuat ibadat. Dia cukup tauhidnya ilmu fardu ain saja. Oleh itu kitab-kitab tasawuf ulama-ulama 1/3 daripadanya, kadang-kadang 1/4 daripadanya mesti usuluddin, mesti tauhid dulu, mesti akidah dulu. Syekh yang mursyid itu hendaklah mengajarkan kepada murid yang suluk itu ilmu fiqh setelah fardu ain seperti salat. Sesudah selesai diajarkan tauhid, baru diajarkan fiqh. Tauhid itu akidah, baru belajar fiqh. Fiqh ni pula diajarkan fardu ain juga, yang asas-asasnya. Yang pertama pula dalam fiqh, kena tahu sembahyang. Bila sembahyang kena tahu wudu. Bila nak wudu pula kena tahu bab air. Masya-Allah. Begitu. Lepas tu diajarkan pula puasa dan semua ibadat-ibadat yang zahir. Zakatnya macam mana, ya, hajinya macam mana dan sebagainya. Itu semuanya ilmu-ilmu fiqh, ilmu syariat sesudah tauhid. Jadi pengajarannya tauhid dulu, baru fiqh. Memadalah mengetahui ilmu fiqh sekadar fardu ain saja. Untuk dapat dia buat sudah harian dia. Sembahyangnya macam mana? Sah. Tak payahlah nak bahas tinggi-tinggi panjang-panjang, itu fardu kifayah. Cukup untuk fardu ain fiqh sudah. Dan mempelajarinya daripada kitab. Contoh dicadangkan sini macam kitab Bidayatul Hidayah. Permulaan nak dapat petunjuk Allah, Al-Ghazali tulis, ya, Bidayatul Hidayah, susunan Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Dan mempelajarinya di dalam suku pertama kitab Syiarus Salikin. Kalau kita buka kitab Syiarus Salikin oleh Syekh Abdul Samad Palembang ini, 1/4 daripada kitab dia iaitu ialah bab syariat. Ya, ini atau mempelajarinya daripada kitab Ihya Ulumuddin ataupun permulaan kitab Ihya Ulumuddin Al-Ghazali, juga syariat ini diajarkan dulu. Atau selainnya sebagaimana disebutkan oleh Maulana As-Sayyidi Abdullah Al-Haddad dalam kitabnya lagi, dengan dia berkata, kata Al-Haddad, wa amma ulumul Islam al-mutarjamu anha bi ulumil ahkam fayakbi lis-saliki ay ya'lama minha ma awradahu hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala bi Bidayatil Hidayah, lakinnahu lam yazkur fiha min ulumiz zakah wa ulumil hajj ma tad'ul hajatu ilaihi wa qad ahala murida dhalika ala kitab Ihya Ulumuddin wa ma zakarahu al-faqih Abdullah bin Abdul Rahman bin Al-Hajj bin Fadlin rahimahullahu ta'ala fi kitabin Al-Mukhtasar Al-Latif. Ma yakbin nasik fa in ihtaja ila mazidin alaihi falyanzur ila mukhtasarihi al-kabir alladhi syarahahu Syekh Ahmad bin Hajar Al-Haytami rahimahullahu ta'ala. Kata Al-Haddad memberi panduan kita untuk persiapan untuk mempelajari ilmu-ilmu fardu ain ini, iaitu sama ada tauhid dan fiqhnya. Adapun ilmu-ilmu Islam yang diterjemahkan dengan nama ilmu-ilmu ahkam, iaitu ilmu fiqh. Kadang-kadang ilmu fiqh disebutkan ilmu ahkam, ilmu mengenai hukum halal haram, sah tak sah, itu ilmu ahkam. Yang dengannya diketahui hukum-hukum ibadat, dekat situ tahu hukum ibadat, maka memadalah bagi orang yang suluk, yakni orang yang mengikuti tarikat ahli sufi, belajar ilmu tasawuf itu, mengetahui ilmu fiqh yang telah disebutkan oleh, ya, Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala dalam kitabnya Bidayatul Hidayah. Dia kena mengaji pula kitab Bidayatul Hidayah. Jadi artinya tuan-tuan mengaji ini bukan satu kitab saja. Bila nak belajar tasawuf, kena belajar pula syariat. Bila belajar syariat pula, pertamanya tauhid, yang keduanya fiqh. Bila belajar tauhid pula, dicadangkan permulaan fardu ain kitab tauhid. Lepas tu fiqh permulaan, ya, belajar fardu ain fiqh macam yang ditulis oleh Al-Ghazali Bidayatul Hidayah. Kalau dalam kitab Syiarus Salikin ni, juzuk pertama daripada 4 juzuk itu tauhid dengan fiqh. Juzuk kedua baru tasawuf, ketiga baru, keempat baru tasawuf. Begitu.
tetapi beliau tidak menyebutkan di dalam mana yang perlu disempurnakan berhubung dengan hukum zakat. Dalam kitab Bidayatul Hidayah, Al-Ghazali tak sebut lagi berhubung dengan zakat, sebab zakat tu ada harta pula baru nak berzakat. Tak sebut pula bab haji, haji itu pula ada kemampuan baru haji. Tapi mengenai sembahyang dengan puasa, semua orang lalui, itu fardu ain yang mesti dilaksana. Dan dia telah menyarankan orang yang mahukan supaya menatapnya, mengikutinya, membacanya dalam kitab Ihya Ulumuddin. Tengok juga buka Ihya Ulumuddin pada permulaan Ihya Ulumuddin. Dan ilmu fiqh yang telah disebutkan oleh Al-Faqih Al-Allamah Al-Syekh Abdullah bin Abdul Rahman bin Al-Hajj bin Fadil rahimahullah ta'ala dalam kitabnya Al-Mukhtasar Al-Kabir. Kalau tak nak itu, cari kitab Al-Mukhtasar Al-Kabir. Jadi banyak kena mengaji. Yang disyarahkan oleh Syekh Ahmad bin Hajar Al-Haytami rahimahullah ta'ala. Ya, kitab Mukhtasar Al-Kabir oleh Syekh Abdullah Abdul Rahman disyarahkan oleh Syekh Ibn Hajar Al-Haytami pula, dihurai pula. Ikuti itu, dia kata kalau nak menyelesaikan fardu ain tauhid dengan fikahnya itu. Masya Allah, sayugialah bila dah diajarkan oleh guru pada murid yang bertujuan untuk membaiki akhlak tadi. Sayugialah Syekh Mursyid itu mengajarkan muridnya iaitu ialah mengajarkan muridnya ilmu tasawuf. Bila dah tauhid ada, syariat ada, fikah dah ada yang fardu ain, barulah diajar ilmu tasawuf. Jadi jangan terus-terus saja masuk tasawuf, terus-terus saja masuk tarikat, terus-terus saja yang itu jadi kalang kabut tu, lompat terus. Tauhid tak belajar, fikah tak belajar, terus tasawuf. Ini sufi, ni Ustaz sufi. Itu yang jadi sufinya, jadi pergi ke lain begini tu. Dah yang cemar, yang rusak nanti ilmu agama. Dah orang buruk-burukkan pula sufi. Padahal tasawuf dia punya tangga, kena bermula daripada akidah. Lepas tu baru syariat, barulah belajar tarikat tasawuf. Macam tu. Jadi bila dah itu akidah syariat dah diajarkan, sayugialah Syekh Mursyid itu mengajarkan muridnya baru ajar ilmu tasawuf, yaitu ilmu tarikat seperti yang tersebut di dalam kitab ini. Dicadang kalau nak ikut dalam kitab ini bagus bantuan. Ilmu tarikat itu memadai diketahui dan diamalkan mengikut yang terdapat dalam kitab Minhajul Abidin karangan Imam Al-Ghazali. Kalau tak nak ini, ikut Minhajul Abidin oleh Al-Ghazali. Ya, seperti yang disebutkan oleh Al-Arif Billah Maulana As-Sayyidi Abdul Qadir Al-Idrus di dalam kitabnya yang berjudul Ad-Durusus Samin bi Bayanil Muhimmin, ya, Ulumiddin, dengan katanya. Satu parah lagi saya baca. ولتحصيل هذا القدر يعني قدر فرض العين على السالك في علم الطريقة يكفي العمل بكتاب منهاج العابدين وتحصيل هذا العلم ليس من فرض العين. Artinya untuk mendapatkan sebanyak ini, yaitu sebanyak fardu ain ini, nak dapat itu boleh kita rujuk, boleh kita pelajari, buka pula satu kitab. Bagi orang yang suluk dalam ilmu tarikat, orang yang nak mengikuti ilmu tasawuf, memadalah dengan mengamalkan apa yang terdapat dalam kitab Minhajul Abidin, selalu juga didengar, yang ditulis oleh Imam Al-Ghazali. Dan mendapatkan ilmu tarikat tasawuf ini bukan sebahagian daripada fardu ain bagi semua orang. Tasawuf ini, ya, yang ada dalam Minhajul Abidin itu bukan kadar fardu ain. Kalau kita baca Minhajul Abidin, tasawuf fardu ain selesai dan fardu kifayah pun juga selesai. Baiklah, begitu dulu barangkali untuk tengah hari ini, maklumat. Nanti akan datang kita sambung lagi. Memang kita nak baca kitab Syiarus Salikin Allah, ya, yang bersama Palembang ni, kitab tasawuf. Dia nasihatkan begitu, belajar tauhid, belajar fikah, baru belajar tasawuf. Jangan tasawuf terus saja. Baik, itu sajalah. Nanti insya-Allah kita sambung. Mudah-mudahan dirahmati oleh Allah SWT. Kita tangguh sakat itu dulu dengan surah Al-Asr. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tauhid dulu. Belajar dulu tauhid. Tauhid itu asas. Tauhid itu tapak dalam agama.